Setting kat sini sama dengan Mr. Leo. Sama dengan Bill Allen. Kalau Bill Allen pun tak boleh, confirm sini tak boleh. Ada nak ganti belanja 154 Timo. Ini dia. Wicked excited! You get a you to do this. You can mess him. Pardon? Ah, that's...
Aduh. Okay guys, gerak luar. Tujuh. Hahaha. Eh, ya Allah. Jumpa lagi besok. Yeah.